Berkat kuasa hari ini, Sabah menyekat kemasukan bagi semua individu dari 5 negara iaitu India, Perancis, Amerika, Afrika dan juga Brazil. Keputusan dibuat bagi mencegah kemasukan varian baru dari negara India. Menerusi kenyataan Ketua Menteri Datuk Seri Haji G. Noor, pengecualian hanya diberikan kepada rakyat Sabah serta pasangan dan anak. Bagaimanapun, mereka perlu mematuhi prosedur kuarantin wajib 14 hari di stesen kuarantin yang diwartakan. Sementara itu, kru kapal yang mempunyai sejarah perjalanan dari India dalam tempoh 14 hari tidak dibenar menjalankan prosedur sign-off di Sabah. Pengecualian diberikan kepada kru warga negara dan wajib menjalani kuarantin 14 hari di stesen kuarantin yang diwartakan.